Dan Nabi kata, berilah salam pada orang Islam yang kamu kenal ataupun yang tidak kamu kenal. Hari ini kita bagi salam kepada orang yang kita kenal dia. Kita nampak dari jauh, contohnya nampak Cik Mazlan daripada jauh, kejap lagi nak sampai, lagi nak bagi salam, sampai assalamualaikum. Lepas tu kalau dengan orang yang kita tak kenal, kita tak bagi salam. Kalaupun orang tu bagi salam dengan kita, kenal ke? Anak siapa ni? Siapa? Kenapa bagi salam? Kita akan rasa macam tu. Sedangkan Nabi bagi tahu 1400 tahun lebih itu muafakat Islam ini, kita orang Islam kena bagi salam kepada orang Islam yang kita kenal. Alaman arafta walam ta'arif. Walau kita kenal ataupun kita tidak kenal, kita kena ucapkan salam. Kalau tuan-tuan nak orang tak kenal bagi salam, kita akan rasa apa dalam hati kita? Baik orang ni. Jadi nampak muafakat itu, belum pun kita kenal dia, kita akan cakap baik gini. Dia ni orang Islam yang baik. Kejap lagi nak tegur dia lah. Kita akan mulakan perbualan itu dengan memberi salam. Nabi kata beri salam. Budaya ini Nabi ajar bagi salam kepada orang yang kita kenal dan kepada orang yang kita tidak kenal. Kita yang kita kenal baru kita bagi salam. Orang yang tidak kenal kita tak bagi salam. Kalau orang yang tak kenal bagi salam, kita akan kata peliklah orang ni, buang tebiat ke apa bagi salam dekat aku, tak kenal. Itu bezanya kita. Sedangkan Nabi bagi tahu bahawa sesungguhnya perkara tersebut akan mewujudkan kasih sayang. Cumanya tak adalah lepas kita bagi salam kita nampak love keluar pula. Tapi Allah bagi tahu, Nabi bagi tahu, persaudaraan wujud kasih sayang itu akan tersebar daripada perbuatan kita memberi salam. Cuma ianya akan mengambil masa. Muafakat seperti begitu, dia akan mengambil masa. Amalkan tuan-tuan, insyaAllah. Lepas ni jangan peliklah kalau tiba-tiba orang bagi salam, tak bagi salam. Saya cuba amalkan dekat tempat kerja saya. Walaupun saya di jabatan yang lain, bila saya jumpa jabatan makmal ke, fisioterapi ke, saya bagi salam, dia lama-lama tuan-tuan, dia akan kenal. Walaupun dia tak tanya kita pun, dia akan cari tahu. Dia ni daripada mana ya? Seolah-olah dia akan kenal. Bila lalu sekali lagi, Assalamualaikum Cik Fauzi. Dia akan kenal. Itu yang saya katakan, bahawa memberi salam dan menjawab salam kepada orang yang kenal ataupun tidak kenal telah diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.